Mas lagi nak kiri mas, mas bepari. Si sangke, tama lai. Mana ada? Habis mas, sana uzun bilai, benci ya. Pakla pakla. Oi nai, sana uzun lusun lagi. Nalai sana uzun lusun lagi. Oh tuh, siapa? Oi nai, sana uzun lusun lagi. Siapa cincu? Dia entuh tapi kuba hingga. Pak, siapa dia? Cincu. Cincu. Cincu gram. Cincu gram. Pula lai, ada kisah anda. Ya. Napan gafra, tenza heavy. Krishna apa nama? Napan gaya? Krishna apa? Abang mah, abang sudah nampak. Ah, gua tangi tenang guna. Apa sih siapa? Toko pin. Hi guys, mana ni? Toko pin aku nak sago. Gider kubra, panglap sago saja. Gider pun jali. Nasol, nasa juri. Juri ni free otak bila mana guna juri. Jasut. Awak cakap mana? Mencuri sokongan yang mana? Hah? Mencuri sokongan. Benar. Mencuri sokongan yang mana? Angsing dia baru keluar beli ni, keluar beli. Jangan. Kita sokong. Kita sokong. Kita sokong.